Apa hukum batuk dalam solat? Sebab time kita batuk tu sekali dengan anggota badan bergerak. Gini, batuk tu kena kawal sikit. Ni duk batuk tengok semaya. Batal boleh kadang-kadang. Batuk hok terpaksa nak kata ke mana? Kurang ke? Gerak ke ko? Panggil batuk. Oh, batuk apa lagu tu? Batal semaya. Batuk kalau boleh kawal sikit. Ok sikit. Dalam semaya ni kurang ke gerak ke hok bukan gerak ke semaya. Kalau kita tambah, batal semaya. Misalnya kita batuk gini kan. Boleh. Tiba-tiba kita tambah pula gini. Oh, batal semaya, gerak dalam semaya. Kalau terpaksa tu nak kata lagu mana, mesti batuk misalnya contoh.